Assalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi uh, I know dah lama saya tak buat video kat youtube, kat my facebook And baru-baru ni baru saya start mulakan tiktok uh, Orang tua lah, because for me dulu eh tiktok is not important But uh, Recently ramai orang gunakan tiktok so I think I can also make full use of this TikTok dengan cara yang lebih waspada, cara yang mendatangkan manfaat bagi diri sendiri dan juga kepada semua. InsyaAllah. Jadi kat sini, today I want to share tentang solat tasbih. Okay, solat tasbih seperti mana yang kita tahu ramai, eh, kita tahu tentang solat tasbih. Cuma kat sini saya nak jelaskan bahawa ada tak solat tasbih? Apa pandangan ulama' apakah darjat hadisnya dan kita nak tahu sanad hadis tu dan beberapa pandangan ulama yang berbeza dan apakah ibadah ini boleh dilakukan ataupun tidak boleh dilakukan jadi kita bermula daripada hadis yang di antara hadis uh, tentang solat tasbih tu daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu jadi beliau uh, hadis tu ada juga di di dalam Abu Dawud eh Sunan Abu Daud hadis nombor 1297 ya hadis 1297 Hadisnya seperti berikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Abbas bin Abu Mutal Abdul Muttalib iaitu pak cik dia Wahai Abbas wahai pamanku maukah engkau aku berikan Maksudnya memberikan sesuatu. Maukah engkau aku kasih? Maukah engkau aku hadiah? Maukah engkau aku ajari sepuluh sifat? Jika engkau melakukannya, Allah mengampuni dosa mu. Dosa yang awal dan yang akhir, dosa yang lama dan yang baru, dosa yang tidak disengaja dan yang disengaja, dosa yang kecil dan dosa yang besar, dosa yang rahsia dan terang-terangan dan sepuluh macam dosa. Engkau solat empat rakaat pada setiap rakaat engkau membaca al-fatihah dan satu surah. Jika engkau telah selesai membaca surah pada awal rakaat, sementara engkau masih berdiri, bermakna lepas kita baca al-fatihah kita baca surah dan before kita rukuk, kan? Jadi sementara engkau uh, masih berdiri engkau membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sebanyak 15 kali. Kemudian engkau rukuk. Maka engkau ucapkan itu sebanyak 10 kali. Kemudian engkau angkat kepalamu dari dari rukuk lalu ucapkan itu sebanyak 10 kali. Kemudian engkau turun sujud ketika sujud engkau ucapkan itu sebanyak 10 kali kemudian engkau angkat kepalamu dari sujud maka engkau ucapkan itu sebanyak 10 kali kemudian engkau bersujud lalu ucapkan zikir itu sebanyak 10 kali kemudian engkau angkat kepalamu maka engkau ucapkan itu sebanyak 10 kali maka itulah 75 pada setiap satu rakaat engkau lakukan itu dalam empat rakaat. Jika engkau mampu melakukan solat itu, okay, please take note eh, ni. Jika engkau mampu melakukan solat itu setiap hari sekali, maka lakukanlah. Jika engkau telah melakukannya, jika engkau tidak melakukannya, maka lakukan setiap sebulan sekali. Jika tidak, maka lakukan setiap tahun sekali. Jika engkau tidak melakukannya, maka uh, maksudnya jika tidak mampu eh melakukannya, maka lakukan sekali dalam seumur hidup. Okey, sekarang kita nak kena tahu tentang takhrij hadis. Kita okay, takrir hadis ni actually uh, untuk kita cara kita mencari asal usul sebuah hadis dengan cara mencari uh, sanad dan uh, depiamatan hadis dengan lengkap daripada sumber-sumber asli seperti kitab-kitab hadis. Tujuan dia untuk kita uh, apa mengetahui source ataupun sumber hadis uh, dar daripada apa yang kita nampak daripada hadis ni sumber daripada source daripada dia punya sumbernya, eh. apakah hadis ni dar daripada riwayat sanad tu hadis sahih, madhduh ataupun sebagainya. Jadi daripada situ, daripada sanad tu, daripada matan hadis tu kita boleh semak Uh, jalurnya baru kita boleh tahu apakah hadis ini uh, sahih ataupun tidak. Okey kat sini saya nak share tentang uh, beberapa uh, ini ya, uh, detail tentang sanad ataupun matan hadis ni. Okey, yang pertama penjelasan daripada Imam Al-Albani -Al yang wafat pada 1420 Hijrah. Di dalam kitabnya Sahih Sunan Abu Abi Daud Okey, nombor sekian. Hadis ini dikeluarkan pula oleh Al-Bayhaqi di dalam sunannya. Sama juga dalam Al-Khatib di dalam Juzuh Sal Salat Tasbih. Keduanya, meriwayatkan dari Abu Daud. kedua okay, dua-dua itu meriwayatkan hadis itu daripada Abu Daud dengan sanatnya. Dan dikeluarkan pula oleh Ibn Majah, Ibn Khuzaimah di dalam sahihnya dan Al-Hakim dari jalan yang lain. Dari maksud ni daripada jalur yang lain. Dan sanad yang dimaksudkan adalah Abdul Rahman bin Bashir bin Hakam dari Musa bin Abdul Aziz dari Al-Hakam bin Aban dari Ikrimah dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu okey kat situ ada penjelasan kita boleh lihat ayat ada letak note eh boleh lihat daripada Rabi bin Hadi Al-Makhali uh, tentang jalur-jalur hadis di dalam tu. Oh, so, saya dah kasih reference kat situ. Okay. Tentang uh, hukum dan darjat hadis pula. Eh. Para ulama berselisih pendapat. Okay. Sekali lagi, saya repeat. Para ulama berselisih pendapat dalam penentuan hukum dan darjat hadis ini. Syekh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymi rahimahullah Menjelaskan para ulama berselisih pendapat dalam salat tasbih Dalam masalah kesahihan hadisnya dan hukumnya, hukum mengamalkannya Maka di antara mereka Ada yang mensahihkannya Ada yang menghasankannya Ada pula yang mendaifkannya Melemahkan hadis itu eh. Bahkan ada juga yang menjadikan termasuk hadis maudhu Iaitu hadis palsu Dari penjelasan beliau Aina nak sampaikan uh, beberapa perkataan par, ataupun penjelasan para ulama secara umum yang terbagi dua. Okay, yang pertama uh, pendapat pertama eh, ada yang menyatakan hadis ni uh, hadis tentang solat tasbih ni boleh ataupun dapat dijadikan puja. Okay, maksudnya, uh, yang dapat jadi hujah maksudnya hadis tu ada di dalam hadis Sahih dan Hasan. Jadi boleh diamalkan. Okay, so kita nak kena faham hadis tentang hadis eh. Satunya apabila kita membaca buku-buku hadis uh, hadis uh, seperti hadis uh, Sahih Bukhari, uh, Abu Daud dan sebagainya eh. Di situ juga ada di dalamnya beberapa tak banyak beberapa hadis yang lemah, ada juga hadis yang palsu. Jadi kita nak kena faham. Dasar dalam uh, buku ilmu hadis ni kita tak boleh belajar sendiri kita wajib ada guru bila kita belajar kita baca so kita nak kena uh, ada seorang guru untuk menjelaskan tentang hadis itu dan kita juga harus belajar untuk men, uh, mengetahui dia punya sanad hadis daripada situ kita boleh tahu kesahihan ataupun darjat hadis tu okey ai uh, kasi satu example Okay, seperti ni, eh, Sahih Bukhari. Okay, buku dia tebal, dia ada jilid satu sampai jilid tujuh. So, dalam sini, kalau kita lihat hadis-hadis di, di, dalam sini, ada terlalu banyak hadis. Okay, I don't have time to, to cari. Eh. Okay, ada beberapa hadis yang kita nak kena tahu, dia punya sanat dan because every all buku-buku hadis ni, dia ada reference. Kat depan dia ada reference, dia punya everything, all the detail dekat dia punya mukadimah. So from there kita boleh cari tahu dan kita perlu ada guru atau guru yang bukan orang biasa-biasa guru yang faham tentang ilmu hadis yang ada uh, apa uh, ilmu hadis. Tak semestinya seorang sesorang tu ustaz ataupun penceramah dia faham because as we know sekarang ramai penceramah-penceramah ustaz-ustaz ustazah-ustazah yang memberi ceramah di social media mereka mengeluarkan hadis dan banyak juga terbukti eh banyak di antara ustaz-ustaz uh, ustazah-ustazah Ustaz ni walaupun boleh be uh, berbicara bahasa Arab ni semua mereka masih menyampaikan hadis-hadis lemah hadis-hadis palsu. Uh, ini bukan saya kata tapi dah banyak terbukti kebanyakan ustaz-ustaz Melayu ataupun saya boleh kata ustaz-ustaz di nusantara termasuk Malaysia, Thailand Uh, selatan Thailand ni yang uh, cakap bahasa Melayu ni Malaysia, Selatan Thailand, Singapore, uh, Indonesia jadi banyak yang ada juga yang beberapa menggunakan hadis-hadis palsu, hadis-hadis lemah jadi jangan kita hanya dengar satu ustaz, satu penceramah yang popular ataupun yang kita suka dia mention ini daripada hadis ini, hadis ni kita terus ambil kita telan bulat-bulat, kita nak kena faham dan kita punya kerja ni kita balik kena buat homework balik kena start cari sanad dia dia punya darjah uh, darjat hadis semua untuk memastikan because Islam bukan agama ikut-ikutan bukan seperti lembu cocok hidung apa orang cakap kita main ikut dan kita kata kalau salah dia yang tanggung dosa aku there's no such thing in Islam kalau kita belajar salah dia yang tanggung kerana Allah Subhanahu Wa Taala dah beri kita akal yang sehat untuk kita menggunakan akal kita untuk belajar untuk mencari ilmu untuk uh, membuat persiapan di akhirat nanti. Jadi kita tak boleh kasih alasan mufti Singapura kata gini aku mesti ikut aku orang Singapura. We cannot do that. Kita mesti pastikan kalau mufti kata makan babi dah jadi halal, kita nak nak ikut. Okey, so ini bukan air tuduh, tapi air kasih contoh eh. Kalau mufti kata bos sekarang dah tak ada makanan, kita boleh makan babi. So kita nak ikut. That's why kita ada hukum akal juga. Okey, kita sambung tentang uh, solat tasbih ni. Jadi dua pendapat eh? yang punya, okay, ada dua pendapat. Okey, yang pendapat kedua maaf. <tuk> Okey, pendapat kedua hadis-hadis solat tasbih ni tidak dapat dijadikan hujah. Okey, kenapa? Because hadis tentang solat tasbih ni ada di dalam hadis-hadis daif dan hadis-hadis maudhu. Jadi dua ulama, dua pendapat, dua pandangan. Okay, ada yang kata ada dalam hadis sahih dan ada juga kata di dalam hadis ma'udhu. Okey jadi ini tidak boleh kita amalkan. Itu pendapat yang kedua. Jadi okay, sekarang kita nak tahu lebih dalam. Lebih dalam tapi secara basic maksudnya daripada empat mazhab. Okey kita most of us uh, bermazhab Imam uh, ikut Imam Syafi'i. Jadi apa kata mereka? Imam Malik, Imam Hanafi dan Imam Syafi'i. Ini tiga imam kata mereka tidak pernah dengar hadis ni okay. so kita tahu bahawa kita, kita mazhab uh, kita ikut Imam Syafi'i dan Imam Syafi'i pun declare bahawa dia tak pernah dengar hadis ni okay. kita dengar pula uh, apa penjelasan daripada Imam Ahmad bin Hanbal okay. Uh, mazhab mazhab Hanbali eh. okay. Imam Ahmad atau Imam uh, Ibn Hanbal dia menyatakan because kita kena tahu This Imam Ahmad Ibn Hanbal dia seorang ulama hadis yang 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 uh, very very knowledgeable. Even Imam Syafi'i belajar daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Okay. So bila seseorang tu anak murid dia student dia tanya tentang hadis uh, solat tasbih, dia mengisyaratkan seperti ini. Okay. Maksud tangan seperti ini maksud Imam Ahmad bin Hanbal itu adalah hadis mungkar ataupun itu mungkar, jangan hiraukan, jangan ambil tahu ataupun tinggalkan itu maksudnya, itu pendapat daripada Imam Ahmad bin Hanbal okay, ada juga ulama' yang menyatakan, salah satu ulama' iaitu Ibn Taymiyyah, dia menyatakan bahawa hadis uh, hadis tentang solat tasbih ini bukan hadis lemah tapi rekaan semata so dia pun declare bahawa ini rekaan semata and you know siapa uh, kita semua tahu siapa tu Ibnu Taimiyah so kalau kita gunakan secara logik memang dalam Islam kita tak boleh gunakan logik eh because Islam bukan gunakan logik uh, logik gunakan Islam okay. seperti Islam kata gini oh yang masuk akal tapi tak semuanya ada perkara ada hukum yang tak akal kita tak boleh tak boleh fikir tentang logik because di luar Uh, limit pemikiran manusia biasa seperti apabila Allah Subhanahu Wa Taala kata ada sungai-sungai di, di dalam syurga yang mengalir air anggur atau air susu kita tak boleh imagine dengan hukum akal kita kerana air sungai dia seperti apa bentuk apa apa dimaksudkan sungai jadi itu beyond our imagination jadi ini saya kata gunakan logik ni sebagai basic untuk memahami tentang poin-poin apa yang tertulis di dalam hadis tadi. Okay, yang pertama kita nak kena faham tentang hadis ini apabila ia menyatakan tentang mengampuni dosa-dosa besar dan dosa-dosa kecil. Uh, so kita nak kena faham tentang dosa besar. Dosa besar ni apabila seseorang melakukan dosa besar, dia wajib melakukan taubat. Okay, dia taubat tu kita tahu kriteria untuk bertaubat adalah tiga iaitu kita mesti menyesal dengan apa yang kita lakukan. Yang kedua, kita mesti berhenti sekarang juga daripada melakukan perbuatan dosa besar itu. Dan yang ketiga, kita uh, bertekad tidak akan melakukan lagi. That means that's it, no more. Kita tak akan repeat uh, perkara maksiat, perbuatan maksiat itu lagi. So dosa besar itu harus berserta uh, harus uh, kita harus uh, melakukan taubat pen dengan penyesalan semua. So that is how kita seek forgiveness kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pengampun uh, Afu ya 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 Afu ya Ghafur ya Ghafar yang Maha Pengampun semua untuk mengampuni dosa kita dengan secara bertaubat bukan cara solat aja terus dosa-dosa besar semua ter terampun dan kita juga tahu bahawa dosa-dosa besar tu Para ulama kata ada 10 major sin. Okey, poin kedua kita nak kena faham tentang apa yang ada di dalam hadis ni tentang statement yang menyatakan bahawa kalau kita tak boleh lakukan setiap hari, maka lakukan sebulan sekali. Kalau tak mampu, setahun sekali. Kalau tak mampu, semua hidup sekali. Okey, ini poin yang kedua ni nanti you akan faham Uh, ini ber, bercantum dengan poin nombor 4 nanti saya akan share yang ketiga tentang solat uh, yang tak pernah kita dengar seperti kita uh, dah rukuk lepas tu kita diri sebelum kita sujud kita tasbih lagi ataupun kita berzikir lagi baru kita sujud dan uh, setiap pergerakan sehingga lepas sujud sebelum kita diri kita duduk sejenak tu kita zikir lagi jadi ini sebenarnya tidak ada contoh-contoh daripada solat-solat sunnah yang lain seperti sunnah tahajud, duha, rawatib yang lain-lain semua. Kita tak pernah jumpa cara ibadah seperti ini. Okey, yang keempat yang tadi yang saya nak mention tu poin yang keempat ni very important. Kalau sekiranya kita melakukan solat ni seumur hidup hanya sekali kalau kita tak mampu kita lakukan hanya sekali dan dapat mengampun mengampunkan atau menghapuskan dosa Dosa besar, dosa kecil, dan especially dosa yang akan datang, itu yang menjadi satu kemuskilan. Saya kasih satu analogi. Sekarang, saya dapat tahu tentang solat tasbih yang dapat mengampuni dosa-dosa besar, even yang akan datang. Bermakna, saya rasa, okey, kalau gitu, aku buat solat tasbih. Lepas tu, aku buat dosa besar besoknya atau tahun depan. Aku tak orang ini akan tidak akan merasa takut dengan melakukan dosa malah dia rasa aku punya dosa dah terampun tak ada dosa jadi dia tak rasa menyesal dan dia tak perlu taubat dan dia akan melakukan lebih banyak dosa so ini yang kita nak kena tengok because dalam Islam ni satu ibadah yang kita lakukan dia, kita nak kena tengok dia punya reward ada yang menyatakan buat satu ibadah kebanyakan hadis-hadis yang lemah hadis doaif ni semua eh. Buat satu ibadah kecil tapi dia punya reward tu terlalu besar uh, Seperti reward uh, kalau zikir ni uh, 100 kali uh, kita boleh jadi kaya boleh boleh Itu kebanyakan semua bukan daripada hadis-hadis itu rekaan-rekaan uh, daripada Ustaz-ustaz daripada zaman-zaman dulu punya orang mereka, mereka yang menciptakan Dan bagaimana mereka mula menciptakan ini sebenarnya Penyampaian tu jadi saya tak ada time kecil. okay, I take the time sikit untuk uh, jelaskan tentang penyampaian dia tentang zikir-zikir contoh, -zikir. me personally I selesa dengan zikir subhanallahi wa bihamdi okay, ada hadis yang menyatakan apabila kita berzikir subhanallah wa bihamdi 100 kali maka Allah akan hapuskan dosa-dosa kita yang lalu seperti dosa kita walaupun sebanyak buih sabun uh, buih di laut okay, now I itu ada dalam hadis seratus kali tapi I comfortable I suka dengan zikir ni dan I lakukan beribu-ribu kali setiap hari untuk diri sendiri bukan untuk ajar orang bukan bukan kata kalau I buat satu ribu atau dua ribu I akan dapat nikmat. tak semua I nak lazimkan my lidah untuk berzikir ni jadi I suka ada orang yang suka istighfar ni sendiri-sendiri jadi terjadilah sesuatu perkara seperti suddenly I minta something terus I dapat ataupun I sakit terus terus I I sembuh because I amalkan zikir ni. Jadi bila I sampaikan dengan sesetahu orang, orang tanya apa yang kau amalkan dan I kata aku selalu amalkan ini. Aku selalu zikir subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim. Jadi orang ini yang dengar ni dia akan oh kalau aku amalkan ini banyak-banyak mungkin aku pun dapat uh, benda yang sama seperti boleh ubat sakit dan sebagainya. Jadi dia mula mengamalkan, dia mula set uh, mungkin kau boleh buat 1000 kali satu hari kau praktis ataupun 5000 kali satu hari. Inilah permulaannya sehingga generation after generation mereka pass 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 sampai orang buat satu buku amalkan zikir ini dapat ini, amalkan zikir ini dapat ini, amalkan asmaul husna setiap nama-nama Allah tu asma Allah dapat ini. Itu semua bukan daripada hadis. Kita boleh amalkan apa yang kita rasa ada dalam hati dan apa yang kita rasa sesuai untuk diri kita bukan seperti satu amalan yang kita fit, uh, kita tetapkan ini pun boleh menjadi bid'ah contoh saya tetapkan setiap hari setiap hari Rabu tu aku mesti baca Quran lepas maghrib saya cakap hari Rabu habis keseluruhan kata hari Kamis saya tetapkan letaklah hari Rabu dan satu hari tu hari Rabu tu saya tak baca dan saya rasa macam gelisah aku tak baca nanti aku tak dapat apa macam the reward yang hari Rabu tu aku Apabila I buat macam itu, itu dah menjadi sesuatu perkara bid'ah kerana Rasulullah dan para sahabat even, ta, even tabi'in tidak melakukan. Tapi kalau I buat because I comfortable hari Rabu tu memang hari yang I ada free time during maghrib jadi I cuma lakukan. Tapi kalau I tak lakukan, I skip sometime pun tak ada apa-apa masalah. Okay, so itu tentang zikir-zikir. Jadi berbalik pada topik uh, solat tasbih, Bermakna bila seseorang yang tadi saya katakan dia tidak merasakan uh, dia melakukan dosa apabila dia mengerjakan solat tasbih because dia rasa dosa besar, dosa kecil, dosa yang lalu, dosa yang akan datang, dosa yang tersembunyi semua diampunkan. Jadi dia orang-orang yang uh, melakukan ini dia merasa dia tidak merasa berdosa apabila dia melakukan satu dosa, satu maksiat dan dia rasa Allah dah mengampuni tanpa dia memerlukan uh, uh, tanpa dia uh, bertaubat. So, jadi kita semua uh, nak kena lihat para ulama hadis menyatakan bahawa hadis yang hadis ni adalah hadis palsu yang direka. Kesimpulannya, dari penjelasan yang Aisyah tadi eh kita dah jelas bahawa para ulama berselisih faham, berselisih pendapat tentang hukum hadis ni. Jadi okay, mari kita tengok firman Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Ali Imran ayat 103. Yang artinya dan berpeganglah kamu semuanya kepada tali agama Allah. Dan janganlah kamu bercerai-berai. bermaksud I mean, berpegang pada al-Quran eh. Uh, ni yang pertama uh, agama Allah itu al-Quran dan Allah uh, kirimkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai uh, rasul dan nabi yang terakhir untuk komplitkan agama ni. Jadi kita jangan sampai berpecah belah. Kalau kita lihat uh, seterusnya di dalam surah Al-An'am ayat 159 yang ertinya sesungguhnya orang-orang yang memecah belah agama uh, agamanya dan mereka menjadi bergolongan tidak ada sedikit pun tanggungjawab kepada mereka eh, Tanggungjawabmu kepada mereka Seterusnya surah Daripada surah Datsilat Ayat 18 Yang artinya Kemudian kami Jadikan kamu berada di atas satu syariat Iaitu satu peraturan Dari urusan agama itu Maka ikutilah syariat itu Jadi Allah memerintahkan kita Untuk mengikut syariat itu Bukan membuat mengadeng-adengkan baru punya syariat. Okay. Dan janganlah kamu ikuti hawa nafsu orang-orang yang tidak mengetahui. Okay. Because zaman ini kita banyak lihat orang lebih dahulukan hawa nafsu, kepuasan untuk mencari pembenaran, justification untuk menyesuaikan diri dan sehingga mereka membuat agama Islam ni seperti hang, agama bufet, agama prasmanan. Uh, yang mana sesuai kita ambil Yang tak sesuai dengan hidup kita, kita tolak Kalau kita nak sedap lagi, nak buat bida'ah Kita ambil topping lagi So Islam bukan agama bufik okay, Seterusnya Saya uh, cantumkan kat sini satu hadis Daripada uh, Yang diriwayatkan oleh Imam Muslim eh. Hadis ini Rasulullah SAW bersabda Sesungguhnya telah aku tinggalkan Kepada kalian sesuatu yang tidak akan Menjadikan kalian tersesat selagi kalian berpegang teguh dengannya iaitu Al-Quran dan Sunnah Nabi-Nya jadi kat sini saya nak berpesan supaya kita semua berhati-hati eh, apabila kita ingin mengamalkan satu amalan ataupun satu ibadah tu kita uh, apabila ada perselisihan antara para ulama' kita berbalik kepada Al-Quran dan hadis. Apabila kita berbalik kepada Al-Quran dan hadis insyaAllah kita akan selamat. Okay, kat sini saya pun nak sampaikan jawapan yang saya sendiri pandang uh, jawapan ini dia lebih berhati-hati lebih lebih jawapan yang terbaik dan lebih hati-hati okay, jawapan ini daripada uh, Syekh uh, Al-Fawzan Syekh Al-Fawzan adalah uh, murid uh, daripada Syekh uh, Ibn Ibn, Ibn Bas uh, they are all mufti from Mekah. They are ahli hadis. Mereka yang uh, mereka lah orang-orang yang memberi fatwa kepada umat, umat Islam. Okey, kat sini apa yang dikatakan oleh Syekh Al Fauzan dan saya berpendapat jika anda memiliki keinginan dan semangat kuat untuk buat kebaikan dan melakukan ibadah maka kami anjurkan anda untuk melakukan yang jelas itu perkara yang betul-betul jelas eh? ada ada bukti ada ada dalil-dalil semua yang disyariatkan dengan dalil-dalilnya yang sudah sahih seperti solat tahajud, solat witir, solat duha, menjaga solat-solat sunnah rawatib yang lainnya dan memperbanyakkan solat-solat sunnah lainnya kerana tidak ada kesahihan pada hadis-hadis sahih dan yang jelas untuk seorang mukmin yang memiliki semangat untuk melakukan kebaikan wallahu alam. Di sini Uh, Syekh Fauzan dah jelaskan apa yang kita nak amalkan yang sebaiknya kita amalkan sunah sunah yang yang jelas seperti uh, sunah apa rawatib uh, banyaklah solat sunat banyak uh, tahajud solat duha uh, solat uh, tahiyatul masjid banyak lagi itu semua yang jelas okay. itu lebih baik daripada uh, kita istiqamah dengan solat solat sunat seperti itu daripada melakukan solat sunat tasbih ni yang masih ada perselisihan di antara para ulama. Kat sini pun sebelum saya tutup video ni, saya share uh, sanat-sanat daripada hadis berikut. So, you all boleh buat homework and try to understand macam mana kita mengetahui darjat hadis ni. Semoga kita berjumpa lagi. Subhanallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. أستغفرك وأتوب إلىك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صلِّ على سيدنا محمد. اللهم صلِّ على سيدنا محمد. اللهم صلِّ على سيدنا. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا